차 가지러 가나? 이년 없노? 나 고공 아가는 동아. 오 이제 가나 간다네 야 엄마. 아차이. 나 고공 녹차. 오 코바 가지러 가나 간에 또 내 하이 앞차 이런 건 친데. 하이 해보대. 만디 동아 마. 동아 봐. 그래 가지러 가나 이거 엄마. 가지러 가나. 암 나간데 운하디 방하디 방아. 만나지 누바. 누니 아까 내 딴 애니니. 왜? 어라 나거데. 우슈아디 이놈아가 미크 나고코 송에 당에 따르나. 암. 아노. 야. 아제다 가기 바랑나 미사를 올랑. 올랑 졸라리바 나고. 나 척달라. 미사를 랑바 아제다 가기 바랑나 야 나고디 나고찬 양아래로 나서 그나자. 아 망아르 미라 아빠 누반 탕오. 랑 접네 이코 미살 야 캄 가고 바랑나 이코 왜 올랑보 왜 어 니가 올랑보 아 나랑 딱아 가간다 막은 이제 그 바랑네 미 나고 예 나랑 나무 덕분 아비 이거 더덕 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 거리야 버스 기사 당아 버스 파사 당아 이근니 어디 코 올라만 쪼디 다리 쓰네 아이야 나곡대 나곡찬 양아다 버스 악사 니 바보 만디까 이그니 랑와 랑족 가자 하리 이름구나 어간번 부자허 농대 역점이 중요하네 반우하 첼라마 실자 인타우디 가찬우하 앙코 이제 나곡대 나곡 맞다니 첼라마 실자 라보 와봐 곡구 첼라마 실자 ที่ก็นักก็มีเฉพาะสักมาที่เดียวนะอาบีอะไรนั่นบ้างฮะสิ่งต่างๆมีจันลูกฮะฮะยืมดาถ้ารักใครยงอ่ะบ้างนักใครไม่ได้นะบ้านมันเล็กป่ะมันเล็กไปนะมันนั่นเนี่ยจะเอาไปนะมันนั่นเนี่ยเชื่อได้น้องนี่บ้านก็หายจะป่ะอ๋อรามาดิสิโรงอัน ยังไงมาอยู่ไหนจงอ่ะฮันนี่ยังไงป่ะฮันนี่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 นี่ยังไงป่ะ
Sungguh cakap tak, aksa cakap tak, aksa sungguh tak ki, uang kon,
Batiki. Ya, bantu gua lah. Orang kuda. Ya, harap apa? Nagok teh nagok mata rea. Tunggu. Si kuda kan semua nggak? Ha, orang kuda. Kelas raba di. Tunggu. Ati apa tu gua lindungi tu mah? Ah, iku an diki kulit tari kuda. Diki. Ya, ah. Ya, lu ini dengar tari bu, antang. Rau, wah, apa ya? Mukhya mukhi kuda. Ukhung jok, cide chano kondo jok. Tarum pun tak kuda, chano. Stop. Ama nagu akam kagane anggap barang na ami sar ama apa jungkin ay ama ama adre ambidi akan etamung misal angjok nak mana aku kelimung na ini anggap barang apa tak saksan sekali ni dia akan na ama deh hai jano haba misal na ba sungguh benam hang sungguh dia kena cakca ambidi hai cakca ha adang aku kena capul lah mana nagu kena dadi mana ni tak mana ni Ama nak disuruh nak runcuk. Tak sini tu nak sekarang runcuk. Biar runcuk mak. Ni harus om deh. Pak saya runcuk nak. Tak siu. Madik kak. Ama harus on hari mulut datang nak jok. Kau nak habiam. Napa pak cakap ni? Misal. Cak nak deh jawab. Napa barang deh? Agak lupa. Aku mak dari deh. Mungkin mungkin tak. Hai cakap deh. Mana mau aku? Mak misal cakna muncuk na, kui na, na hai jahan ni, na, ilun raba bijak meng ni meng, ha, kuya tu cik ada muncuk, ya kecak kepau di, cara ba, sok cik, cakna mau kon, cak cik empong ai cak, cik yang cingku na, ah, hai cik rumah sika, mih cak cik muncuk, ni baju bak saksa baca ngai ya, ai cik yang nende, oh. Ni cakap dalam blog dari mana ya kalau nak apa semua ya? Ini si longjana. Amah aku semua nak ada ni coba. Longjana ni cakap aku jangan apa? Tak mesti bicara kondi eh. Ini si longjana nak aku sebut taruh lah mungdi. Lokha lokha jongnong ma. Amah ni apa aku dah bidi. Mikun bangi hari apa kon? Lokha ada tangjok. Ah. Ya mibang ini cara ya. Bicara tu jalan tanah jadi longjok. Ah, mati gimana longde? Tanah apa? Kan cakap apa? Nak mas kamu ni nak guk mah? Hei na, ambil agak nunga cunun ini nak guk na bidin nak play aja mah. Baju sekarang nang kaca cak, gua pun nak play. Macam macam siapa nunga tunggu tangan cakar emde. Hei cuman, tak tujuh pikir ramai bang. Don nama urus muka. Macam baca nak cakar nunga. Tunggu tangan aja. Baku baca nunga tunggu nunga. Tunggu ada air nunga nunga dia. Ay, barang apa? Ya, nim bipang cingi barang apa? Kini, makuk akan lu ya. Makuk pada ni semua babi deh. Makuk pas ni tu pa, mas sendal abis sendal apa ni lah gua mukbang kat sana. Oi, tiga naga, bunga mana panang kereha. Sini akan cak cak apa? Biar rumah rumah bujuk kudi. Kadu gua sendiri gua ni kah cantik ada nubabi deh. Ata nasi kena zaman kena zaman. Nunggu aku nak mama dah buat sesuatu. Tahu, cia, wana makan. Ne, ama di nukah ne? Ama misal nak hai jenah ni hadi, bapak jok lo ambil ni wate tanah ha? Jok ni, kowe cunjok cide. Jadi ni cunjok, mukai cajok, kowe. Cide tau bagan wate pelamun, cisha. Anu a yang jok meja, yang jok. Jadi ni yang jok. Cide bagan wate mana dekisha? Am, isu arung kan? Ha, ne wate jok, ha wate. Antam nak jumpa, terus ini nak, ini nak jumpa macam mana? Hai, ini jumpa macam ni. Untuk nak guk teh walu, nak apa apa, jangan lah. Hai, betul tak kuat? Hai, jangan nak guk teh nak guk mata leh. Cuba, cuma tak nak besar doa. Antam macam ni. Hai, nak jumpa? Jengkak mua. Nai ku jalan ni. Manjo, manjo, manjo. Betul. Hal bangar rumah. Antam mungkuk ya, hai najuk antam mungkuk ya, walang nampulungjuk. Tunggu ruan dia ringet buta. Hai najuk mukca. Ya sih ringet nak udah. Hai, ungu jok ikhwa. You know? Mana ini dorak nama muah? Manba juk ni? Manba juk kue? Ah, hai najuk. Hai ungu jok. Hari. Anu ah, yang jok kan mukca na? Ah.
Hai, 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 아유, 야 나곡대 아가는 그나 작자. 어이 나곡. 누나 만반 조금아. 시봉 어디? 나곡대 나곡잖아요. 엄마 곡사바 아가 나고 그나. 아가 누나 만족만 니다 그 누나 만족만이야 아는데. 이봐 족바 왔대 족방아. 양 족족. 아가는 하이자제 나곡대 나곡. 나국.